Kalau lihat daripada semalam sampai ke hari ini, boleh katakan daripada dekat polis dan juga JBKL datang dan juga adalah kalau crowd kereta polis ada dalam 3-4 kereta datang dan juga perhati lihat kita. Cuma masalah dia tak ganggu kita, tak buat provokasi dan sebagainya. Maknanya okey lah. Cuma sekarang ni yang baru tadi daripada pihak JBKL datang dan juga dia beritahu kat kita untuk kita bersihkan kawasan ni dan juga tutup kemah dan turunkan banner. Jadi kita beritahu kat dia kepada pihak JBKL yang kita untuk student kita tetap akan buat, akan kekalkan kemah dan juga kita akan turunkan kita punya banner sebab kita buat satu protes, satu himpunan secara aman. Kita tak buat sebarang provokasi, tak buat sebarang tak bising, tak huru-harakan keadaan. Jadi kita minta di peringkat JBKL pun dapat konsumsi dengan apa yang kita minta. Jadi selepas bincang tadi, kita bagi tahu stand kita tak akan tunggu sini, kita akan kekal. Dan akhirnya pihak JBKL pulang dan juga bincang dengan pihak mereka lah. Jadi kita nak jelaskan kepada semua yang bahawa kita berhimpun secara aman dekat student ialah untuk menunjukkan kita punya solidariti kita, semangat setiap kawan kita di peringkat student dan juga anak muda yang lain yang kita telah lama tertekan dengan PTPTN, dan kita minta untuk abolish, masukkan PTPTN dan juga berikan dengan cuma betul rumah siswa di Malaysia. Itu punya objektif kita. Malam tadi ada beberapa kejadian selepas selesai majlis demonstrasi tu? Selepas demonstrasi, cuma adalah wakil-wakil daripada pihak DBKL datang dan juga bincang-bincang kita dan kita beritahu stand yang sama. Jadi sampai ke malam tadi, stand juga pagi tadi, tidak ada masalah. Bahkan malam tadi kita boleh kumpul ramai ratusan anak muda dan juga pengunjung yang lain dan kita buat perbincangan, kita buat speak corner dekat kawasan di dataran ni dan sambutan sangat baik. Bagaimana pula dengan kemudahan tempat tandas ke mandi? Mandi macam mana? Bawah tandas tak ada masalah. Jadi kita pun dalam segi tandas semua tu okey. Sebab bawah ada perkhidmatan yang kita nak lah. Cuma makanan pun di peringkat NGO, peguam, politician lain pun ada datang dan juga sumbangkan makanan bagi kita. Jadi so far lain semua okey. Jadi secara logistik dan kemudahannya, apa ni, perkhidmatan di sini agak-agak boleh bertahan berapa lama kalau macam tu? Kita akan tetap bertahan selagi mana tidak ada gangguan dan juga provokasi daripada mana-mana pihak, terutama daripada pihak yang di atas lah. Jadi kita tetap akan kekal tunggu. Selagi mana kita boleh tahan, kita akan tahan. Okay. Sebab kita nampak setakat ni kemungkinan akan ada gangguan sekejap lagi. Terus sebut nama adik daripada mana? Saya Muhammad Syed Ahmad Zaini, selaku pengurus Malaysia Bangkit. Okey, terima kasih.